Ya. Mat. Mat. Ham. Ini kawan, hasilnya. Hasil ngambolang. Sore ini. 9. Bersama Kapten Ameng. KM Mega Mendung. Spot Kalang Kaimun Pulau Seribu. 13. Lumayan guys okay, hasilnya. 14. 15. Tuh, si banyak tuh di bok. 16. Berapa men? 16. 17. Ikannya campur-campur guys. Apa sih? Ada besar, ada kecil. Wih, babon. Berapa men? 24. 24. 25. 26. 28. 29. 30. 31. Mantap coy. 32. Udah kepala 3 nih coy. 33. 34. 35. 36. 37. 37. 38. 39. 40. Oh. 41. 42. Tuh belah sana coy. 3. Tongkol, ada tongkol, ada madang. Woi, ini babon nih guys. Mantap. Ini babon ini. Mana? Oh, ngeri guys tuh. Tarto yang narik nih. Boleh enggak, Bang? Hah? 46. Umpan. Berapa tinggi dia? 45. 45 ekor. Woi, mantap guys. Babon lagi. Woi, babon lagi tuh. 46. 46 ekor. 47 lah, makan satu. Oh, oke okay lah guys. Mantap. 47 ya. Nih guys. 49. 1000. 50. 50. Makan satu. 52. Enggak bisa habis ini. Iya. 53. Oh guys. Top enggak loh. 53 men. 53 ekor ya. 53 ekor.